Jadi ini kenapa pula nih pegawai bank dekat Malaysia ni banyak ditangkap, Ceh? Jadi ini ada sindikat nih di Malaysia melibatkan pegawai bank dan organisasi. Diorang buat apa, Ceh? Kalau dekat Malaysia nih beda, masih sedap beda kita nak cakap bahasa Melayu, tanah Melayu, bangsa Melayu itu masih sedap, masih ditangkap dengan positif. Coba engkau cakap bahasa Melayu, cakap tanah Melayu dekat Indonesia, engkau pasti langsung dikena hentam dengan netizen Indonesia. Iya, kalau menurut netizen Indonesia, bangsa Melayu, alam Melayu, tanah Melayu itu semua tak ada. Ketua KPK Indonesia aja ketangkap korupsi, Ceh. Ya kita pilih ketua KPK yang baru supaya di kemudian hari tidak tertangkap korupsi. Kau ni bila nak kena tahan? Sama aja 2 kali 5, kata Miss Julia. Dijawab sama Azmi. Betul tu? Oh, ketua SPRM pun nak suruh tangkap juga. Lain betul memang netizen Malaysia nih. Jeng, jeng, jeng. Lebih ramai pegawai bank akan ditahan. SPRM, Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia, SPRM, menjangkakan lebih ramai pegawai bank terlibat dalam kegiatan pengubahan wang haram bersama sebuah organisasi perunding kewangan akan ditahan Suruhanjaya itu dalam masa terdekat. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki berkata pihaknya sedang menyemak salah laku membabitkan organisasi tersebut dan percaya ramai individu terlibat dalam sindiket itu. Sinar Harian. Oh, ini KPK-nya Malaysia nih, Ceh. SPRM. SPRM tuh apa benda beda? Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia, SPRM tu. Oh, kalau kita ke Indonesia KPK beda, Komisi Pemberantasan Korupsi. Jadi ini kenapa pula nih pegawai bank dekat Malaysia ni banyak ditangkap, Ceh? Jadi ini ada sindikat nih di Malaysia melibatkan pegawai bank dan organisasi. Diorang buat apa, Ceh? Ya pokoknya diorang nih mau mengelabui. Kau baca dekat Sinar Harian. Aku ni masalahnya tak baca Sinar Harian, Ceh. Sinar Harian tu koran Malaysia. Jadi biasa kau nonton beritanya di TV apa beda? Aku biasa nonton Buletin TV3. Oh, Buletin TV3 tuh Malaysia beda. Sama TVRI. Jadi apa kata netizen Fufafa beda tentang pegawai bank yang nak ditangkap? Pegawai pejabat tanah tak nak tahan sekali ke? Kata si Wawi. Dijawab sama Daksah. Yang ni setuju. Dijawab lagi sama Mahzuan. Haha, sampai sudah tanah Rizab Melayu tak diganti. Tanah yang ada 2 geran pun banyak yang belum selesai. Dijawab sama Muhammad Amirul. Kebal undang-undang ke? Kalau dekat Malaysia nih beda, masih sedap beda kita nak cakap bahasa Melayu, tanah Melayu, bangsa Melayu itu masih sedap, masih ditangkap dengan positif. Coba engkau cakap bahasa Melayu, cakap tanah Melayu dekat Indonesia, engkau pasti langsung dikena hentam dengan netizen Indonesia. Iya, kalau menurut netizen Indonesia, bangsa Melayu, alam Melayu, tanah Melayu itu semua tak ada. Lanjutkan beda apa kata netizen Fufafa tuh? Kita orang biasa nak pinjam punya lah banyak syarat. Last staff sendiri penyakau. Katanya. Atta Abel Chong Lau. Dijawab sama Muhammad Hamin. Ini isu gubah wang haram. Rasa tak ada kaitan dengan permohonan loan atau finance. Dijawab lagi sama Abel Kolnam. Ini kes komplot loan yang tak wujud. Contoh, ya bro, gaji 3,000. Layak pinjam 10,000. Tapi staf dan agensi curang buat dokumen dan buat pinjaman 300,000. Dan selepas dapat duit itu dilaburkan kepada skim forex or money game. Senang je luluskan 300,000 padahal bro nak pinjam 50,000 pun tak lepas. Itulah contoh. Oh, sindikatnya nih beda. Orang nak cairkan duit lebih banyak beda, padahal syarat-syaratnya belum memenuhi. Tapi diorang tetap paksakan supaya cairnya lebih banyak. Ini udah dibongkar nih sama SPRM-nya Malaysia. Jadi harusnya KPK Indonesia nih contoh SPRM Malaysia. Ketua KPK Indonesia aja ketangkap korupsi, Ceh. Ya kita pilih ketua KPK yang baru supaya di kemudian hari tidak tertangkap korupsi. Yang besar-besar dibiarkan, cerita gempak, kata Afandi. Terus ada lagi yang komen, Rafizi masuk jap, jangan buat-buat buta, kata Wak Panorago. Dijawab sama Nadia Hafiz. Ahli politik memang bersih ke? Tak ada pun tangkapan. Haha. Si Rafizi ni selalu banyak betul komen dekat video aku nih. Siapa Rafizi ni sebenarnya? Buat warga Malaysia coba komen dekat bawah siapa Rafizi ni sebenarnya. Biar membuka wawasan kami dekat Indonesia ni. Siapa sebenarnya si Rafizi ni? Kau ni bila nak kena tahan? Sama aja 2 kali 5, kata Miss Julia. Dijawab sama Azmi. Betul tu? Oh, ketua SPRM pun nak suruh tangkap juga. Lain betul memang netizen Malaysia nih. Jeng, jeng, jeng. Ada muka ke ni yang menjatuhkan bangsanya? Kata Muhammad Nur
Kalau dekat Malaysia nih kita nak minjam RM1.000, itu biasanya jaminannya apa? Coba bawa ke orang warga Malaysia, komen dekat bawah. Pinjam sama Ceti je, Cece. Ceti itu apa benda beda? Kalau dekat Indonesia, Ceti itu bakri atau batak kredit ini istilahnya. Tapi kalau misalnya dekat Malaysia tuh orang-orang India. Oh, kalau di Malaysia nih bilangnya Ceti. Rentenir lintah darat tuh lah. Bawa ke orang warga Malaysia, betul tak Ceti itu wujud dekat Malaysia? Korang komen dekat bawah. Cek pejabat tanah juga lah, Negeri Sembilan terutamanya. Banyak mainan orang dalam, kata Delicious Coast. Woi, kalau di Indonesia nih teruk beda. Bukan hanya tanah, beda bangunan aja. Misalnya udah jajah milik dia, boleh ditukar jadi milik orang lain. Hahaha, bila kau nak tahan diri kau sendiri, kata ARS Sam. Oh, ini berarti haters SPRM nih beda. Dekat Indonesia pun banyak juga yang haters KPK. Undang-undang Malaysia ni untuk rakyat miskin aja, kata Iris 96. Kalau di Indonesia undang-undangnya membela orang kaya. Kalau orang miskin hukumannya berat, tapi kalau orang kaya hukumannya ringan-ringan. Ada ulu-ulu, Ulu-ulu. Alah, dia sembang gempak-gempak tapi masih bertugas dengan gaji jalan, kata Fiz Fahmi. Iyalah, kalau sembang-sembang dapat gaji masih kerja namanya. Kalau dah tak dapat gaji berarti dah tak kerja. Jujurlah SPRM, buat kerja memang amanah. Sampai sistem perundangan pun jadi kong kali kong, kata Clean 2K. Oh, teruk juga nih beda SPRM nih dihentam dengan netizen Malaysia. Yang beli saham guna nama adik bila nak tahan ya, dijawab sama Ateh Damha. Ni nak kena tunggu, tak tahu kerajaan le. Tu bila nak kena tahan? Komen ke bawah. Dia ni kebal sebab papa bagi jawatan. Haha, tunggulah, sok kau tak ada jawatan nanti, kata Sebastian selagi boleh. Iya, orang yang punya jabatan nih, ingatlah, jabatan tak selamanya ada, tak dibawa mati. Bersihkan SPRM dulu dari perasuh baru orang percaya. Ini dengan kau pun sama aja, kata Edu Rohom. Wih, teruk. Dihentam sama netizen Malaysia nih SPRM. Best lah diri sendiri yang banyak rasuah, terlepas patut kat Malaysia ni pengarah pencegah rasuah 3 tahun sekali ganti. Supaya dapat siasat rasuah dirinya sendiri, kata Koala. Wih, bijak-bijak. Bagus dia ni diangkat menjadi menteri apa gitu kat Malaysia. Menteri besar lah bagusnya nih. Dia sendiri kebal dalam kubur, nanti tahulah kebal macam mana, kata Koala lagi. Kalau dekat alam kubur tu tak ada kebal mengebal. Siksa kubur ni nyata adanya. Dia orang lah scammer curi duit orang awam yang hilang dalam akun, kata Mr. Der. Banyak kejadian di Malaysia tu seperti itu. Duit dalam rekening bisa hilang dengan scammer nih. Kalau di Indonesia, duit nasabah ni dijadikan untuk judi online. Oh, kalau tu dah banyak tuh pegawai Bank Indonesia yang ketangkap gara-gara judi online. Duit nasabah digunakan untuk berjudi. Duit tu dah masuk ke Kamboja beda, tak balik lagi ke Indonesia. Buatlah kerja dulu baru bagi statement. Ni nanti ada yang telah menghilangkan diri, kata perantau. Betul, kita kerja senyap-senyap aja, tak payah buat pengumuman. Ni buat berita untuk apa? Alhamdulillah sekat pegawai bank yang makan hasil riba jangan lagi bekerja tempat hasil riba. Saya dulu berhenti kerja God sebab ada hasil cukai, kata DHJ Hugh. Banyak juga dulu kawan aku nih beda kerja bank. Tapi sejak ada riba-riba nih, banyak dia orang tak kerja bank lagi. Belum tangkap dah umumkan kat berita. Apa kau ni, kata Teresa Gade. Itu pun aku pelik, dekat Indonesia berita dah diumumkan tapi belum ditangkap juga. Ada update ketua pegawai HRD Corp tak, kata Ade Azrin. Nanti kita tengoklah perkembangan beritanya macam mana. Yang jaga kaunter kat Majlis Dewan Bandaraya, pejabat tanah bagi-bagi, tak nak cakup sekali ke? Dah lama dia orang mendunia ni, kata Signor Aeropile. Rencananya nak cekup juga, tengoklah hari depan. Tak bulan depan ke, tahun depan ke. Tak jadi tak tidak Tangkap aja yang buat jenayah, bagi hukuman yang berat, penjara seumur hidup, supaya di masa akan datang perkara ini berkurangan dan mereka akan takut. Depa-depa ni lah sebenarnya scammer, kata Along Cat. Doakan juga Indonesia ni korupsinya menurun. Nurun sedikit tak apalah. Jangan terlalu banyak macam sekarang nih. Korupsi aja di mana-mana. You ndak tahu kau tak saya. Masalahnya kalau korupsi aja aku tak apa-apa. Ini aku tak diajak masalahnya. Majulah Singapura.